Okay, ni hasilnya. Okay, serius sedap weh. Rasa dia lemak-lemak macam tu, crunchy, serius sedap. Okay, awalnya nak buat keripik biji durian kan. Ni dah jadi macam cekodot jumpa-jumpa biji durian. But it's okay. So, selamat mencuba guys. See ya. I gave you my heart. Assalamualaikum. Hi guys. Okay, hari ni kita nak buat keripik biji durian. Okay, so bahan-bahan saya perlukan biji durian. Okay, biji durian ni saya akan basuh sekejap lagi bersih-bersih dan bakal direbus. Okay, bahan-bahan yang sangat simple tapi sedap gila. Alright, so saya perlukan tepung bestari. Saya gunakan perisa yang asli. Okay, so alright guys, see ya. Mula-mula kita rebus air. Okay, so kita masukkan biji durian ni untuk kita rebus. Okay, guys, inilah rupanya biji durian yang telah direbus. Okay, so kita akan kikis kulit dia. Okay, alright, ni biji durian yang telah dikikis kulit dia. Okay, so ni result dia. So kita akan potong nipis-nipis. Okay, okay, ni hasilnya biji durian tadi yang kita dah potong-potong nipis. Okay, tepung bestari yang kacau. Okay, kita bancuh. Kita masukkan irisan biji tadi, biji durian yang kita gaul. Okay, ni rupa dia. Okay, so sebelum tu lupa nak bagi tahu, biji durian dah direbus tadi. Bila korang nak potong kulit tu, careful. Okay, sebab biji durian ni dia berlendir sikit, dia licin sikit. Okay, so careful. Disebabkan kita pakai tepung bestari, so tak perlu garam lagi. Okay, so korang rasa dulu jangan terlebih masin pula. Kita panaskan minyak. Okay, ni hasilnya. Okay, serius sedap weh. Rasa dia lemak-lemak macam tu, crunchy, serius sedap. Okay, awalnya nak buat keripik biji durian kan. Ni dah jadi macam cekodot jumpa-jumpa biji durian. But it's okay. So, selamat mencuba guys. See ya. I gave you my heart.